واسأله السلامة من دار الفتون، لا يضيق صدره فالحديث يهون. الله المقدر والعالم شؤون. فكرك واختيارك داهما وراك، والتدبير أيضا واشهد من براك. مولاك المهيمن إنه يراك، فوض له أمورك واحسن في الظنون. الله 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 الله، لا يكثر همك ما قدر يكون. الله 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 الله، لا يكثر همك ما قدر يكون. الأول وكيف قوله ذي الحماك، يعترف على الله الذي خلق. الأول وكيف قوله ذي الحماك، يعترض على الله الذي خلق. وقضى وقدر كل شيء بحق، يا قلبي تنبه واترك المجون. الله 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 الله، لا يكثر همك ما قدر يكون. الله الله الله، لا يكثر همك ما قدر يكون. قضى من تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نورا للأنام. قضى من تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نورا للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام، والقنوع راعى والطمع جنون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الله لا يكثر همك ما قدر يكون. انت والخلائق كلهم عبيد، والاله فينا يفعل ما يريد. انت والخلائق كلهم عبيد، والاله فينا يفعل ما يريد. همك واتمامك ويحك ما يفيد، القضاء تقدم فاغنم السطور. الله الله الله، لا يكثر همك ما قدر يكون. الله الله، لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك لا يصل إليك، والذي قسم لك حاصل لديك. الذي لغيرك لا يصل إليك، والذي قسم لك حاصل لديك. فاستغل بربك والذي عليك في فرض الحقيقة والشرع المصون. الله لا يكثر همك ما قدر يكون. الله لا يكثر همك ما قدر يكون.
طريق خير الورى دعوة إلى الله دوام بالفعل والقصد والنية وخير الكلام بالفعل والقصد والنية وخير الكلام تبع للنبي يرقى إلى على مقام هيا انشروا يا جماعة دعوة في الأنام بالشرق والغرب والبكرة وجنح الظلام وأبذل والحطام وأبذلوا للمهاج وللحجا والحطام يقفون سعي النبي إمام بعده إمام قاموا بحق الرسالة والهدى حسن قيام بهم سعيد ينال فوق المرام في دار هذه وفي البرزخ ودار السلام يا إخوة صدق هال من له بربه هيام يشتاق وريد
إذن فمن أعظم أمراض القلوب تعظيم الفانيات والاغترار بها والفرح بها. Di antara penyakit yang paling besar bagi penyakit hati adalah mengagungkan keduniaan yang sirna, tertipu dengan keduniaan, dan bergembira akan keduniaan, yakni bergembira dalam arti terpedaya dengan keduniaan. Walihada qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man labisa thawba syuhratin fid dunya albasahu Allahu thawba madhallatin yawmal qiyamah thumma alhaba fihi naran. Barang siapa yang memakai pakaian kemasyhuran di dunia, maka Allah akan pakaikan pakaian penghinaan di akhirat atau di hari kiamat dan akan ditelan oleh api neraka. Ia bermakna adalah seseorang di dalam menyikapi keduniaan ini tidak boleh tertipu dengan keduniaan, yang kalau ia tertipu dengan keduniaan akan menggunakan keduniaan kepada perkara yang batil, akan menggunakan keduniaan kepada yang maksiat, akan menggunakan keduniaan kepada hal-hal yang mungkar. Ini orang yang tertipu dengan keduniaan. Baik itu berupa harta dengan menggunakannya kepada hal-hal yang membazir, atau sponsor hal-hal yang maksiat, atau digunakan untuk beli dadah, judi dan seumpamanya, ataupun menjadikan keduniaan atau mencari keduniaan dengan cara rasuah, dengan cara menipu, dengan cara mengambil hak orang lain, yakni untuk mendapatkan keduniaan tadi karena dunia menjadi keutamaan, maka dia menghalalkan segala cara. Ini bahagian daripada orang yang tertipu dengan keduniaan sehingga untuk meraihnya segala cara dihalalkan. yakni menghalalkan segala cara. Al-ghayah tubarrir al-wasilah. Tujuannya menghalalkan segala cara. Sehingga orang yang tertipu dengan keduniaan ini, terpedaya dengan keduniaan ini, tak peduli untuk mendapatkannya dengan cara apapun juga. Bahkan, sebahagian daripada mereka untuk mendapatkan keduniaan, sanggup untuk membunuh orang yang paling disayang dan orang yang paling dekat. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang kisah lembu dalam surat Al-Baqarah. Inna Allah ya'murukum an tadbahu baqarah. Kisah daripada penyembelihan lembu itu disebabkan oleh kerana seorang anak yang ingin mendapatkan warisan keduniaan daripada orang tuanya, tidak sabar menunggu kematian orang tuanya, akhirnya anak itu sanggup membunuh kepada orang tuanya sendiri semata-mata untuk mendapatkan warisan. Ini orang yang dia mengagungkan keduniaan sehingga keinginannya untuk mendapatkan harta sanggup untuk membunuh. Ada di antara mereka yang untuk mendapatkan keduniaan dengan mencuri. Ada dengan merasuah. Ada yang menginginkan jawatan, maka dia mendapatkannya dengan cara yang batil, dengan cara merasuah. Kesemua itu berpunca daripada at-ta'zim lil faniyat, mengagungkan, membesarkan keduniaan yang sirna sehingga menuntut kepada dirinya melakukan perkara-perkara yang mungkar
seperti membunuh, mencuri, dan seumpamanya. Oleh sebab itu, Nabi bersabda, hubbud dunya ra'su kulli khatiyah. Cinta dunia pangkal kepada segala kesalahan. Ianya berbeza dengan keduniaan yang didapat oleh seseorang yang dijadikan sebagai wasilah untuk meraih akhirat. Sehingga kekayaan yang ada pada seorang yang ingin meraih akhirat dengan keduniaannya, ia tidak tertipu dengan keduniaan. Ia tidak mencarinya dengan cara yang batil. Ia tidak mencapainya dengan cara yang mungkar. Ia pun tidak mendahulukan keduniaan berbandingkan daripada akhirat. Sehingga baginda Rasulullah SAW bersabda, ni'mal malus salih fir rajulis salih. Sebaik-baik harta bila berada di tangan orang yang baik. Di zaman baginda Rasulullah SAW terdapat beberapa orang kaya, termasuk Siti Khadijah radhiyallahu anha wa alaiha salam, termasuk juga Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, termasuk juga Sayyidina Abdurrahman bin Auf, termasuk juga Sayyidina Uthman bin Affan, termasuk juga Abu Dahdah, termasuk juga Talha. Ramai daripada beberapa sahabat Nabi yang kaya, namun kekayaannya didapat dengan cara yang betul, dipergunakannya pun dengan cara yang betul. Siti Khadijah mengorbankan keduniaannya untuk agama, tapi tidak sebaliknya. Sayyidina Abu Bakar juga mengorbankan keduniaannya untuk agama, tidak sebaliknya. Sehingga keduniaan itu menjadi wasilah untuk meraih akhirat. Wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Tuntutlah apa saja yang Allah berikan kepada kamu untuk meraih balasan di negeri akhirat. Dan janganlah kamu lupa akan nasib kamu dalam keduniaan, yakni dalam hal dunia yang membawa kepada akhirat, kamu jangan lupakan. Kamu jangan ketepikan. Cari dunia untuk akhirat. Raih keduniaan untuk akhirat. Baru itu betul. Faham dong? Ada perbezaan antara orang mencari keduniaan untuk dunia dan orang mencari dunia untuk akhirat. Orang yang terpedaya dengan mengagungkan kepada keduniaan yang sirna, dengan orang yang dia tidak membesarkan lebih daripada akhirat apapun daripada keduniaan, sehingga tidak tertipu dengan kemegahan dunia. Faham dong? Walihada dalam hadis ini, barang siapa yang memakai pakaian kemasyhuran di dunia, yakni yang dicari adalah di dunia publicity, yang dicari kemegahan, yang dicari ingin dipuji, yang dicari walhasil ingin kemuliaan dalam hal dunia. Melihat kemuliaannya ada pada keduniaannya, maka di akhirat nanti akan dipakaikan pakaian kehinaan oleh Allah. Apa sebabnya? Sebab melihat kemuliaan di dunia pada dunia, maka tak ada tempat dan kedudukan untuknya di akhirat. وهنا وجب أن نطهر قلوبنا من مرض تعظيم الدنيا والاغترار بها. Di sini wajib bagi kita semua untuk membersihkan dan mensucikan hati dan jiwa kita daripada penyakit mengagungkan keduniaan dan tertipu dengannya. Wa an nastabdila dhalika bil fakhri bi dzikrillah wa bi taqwallah wa bil ilmi bi syar'illah, dan kita gantikan pengagungan kepada keduniaan itu dengan merasa bangga dan agung, dengan berzikir kepada Allah, dengan taqwa kepada Allah, dan juga belajar ilmu syariatnya Allah. Kita bangga di situ. Bangga dengan ibadah, bangga dengan zikir, bangga dengan taat, bangga dengan belajar,
bangga dengan taqwa kepada Allah. Itu letak kemuliaan seseorang, bukan jawatan, bukan keduniaan, bukan rumah yang besar, bukan kereta yang besar, dan seumpamanya ada pada kemuliaan padanya. Qala Sayyidina Ali bin Abi Talib, mal fakhru illa li ahli al-ilmi, wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syams. Sayyidina Ali berkata, sungguh kemuliaan itu hanya ada kepada orang berilmu. Peliknya kalau ada orang dapat peluang belajar ilmu, tak mau hadir majelis ilmu. Peliknya ada orang diberikan akal fikiran yang sehat, tak mahu menggunakan akal fikirannya untuk diisi dengan ilmu. Lebih suka menghabiskan masa kepada hal-hal yang melalaikan. Ada pula yang hadir majelis ilmu main game saat majelis ilmu. Ada pula yang hadir majelis ilmu dia tengok komen dekat Facebook atau dekat tempat lain sehingga tak fokus kepada majelis ilmunya. Adakah dengan dia memain game saat hadir majelis ilmu, dia melihat game itu menambahkan keimanannya? Adakah game yang digunakan itu akan memberikan darjat di sisi Allah Subhanahu wa taala? Adakah akan menambahkan ma'rifahnya kepada Allah? Adakah akan menambahkan darjatnya di sisi Allah? Adakah akal fikirannya boleh berfikir waras untuk mendahulukan hiburan berupa game daripada menghadiri majelis ilmu? Adakah dia menggunakan akal fikiran yang sehat dan waras? Nah, hadza memerlukan kepada kita murajaah, muhasabah kepada diri sendiri. Adakah kita ini melakukan sesuatu yang menguntungkan untuk diri kita atau sebaliknya? Walihada, gunakanlah akal fikiran yang sehat untuk hal-hal yang bermanfaat. Al-aqlus salim fil qalbis salim. Akal yang sehat ada pada hati yang selamat. Faham dong? Kata Sayyidina Ali, kemuliaan itu ada kepada orang yang berilmu. Nah, baginda bersabda, saya untuk mengatakan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, lebih saya senangi berbandingkan apa saja yang terkena sinaran matahari. Matahari itu kalau terbit di atas muka bumi, maka matahari itu sinarnya menyeluruh kena kepada semua perkara. Daripada semua keindahan dan kenikmatan dan kebendaan yang terkena sinaran matahari, kalau kita punya, termasuk rumah, banglo, kereta, apa saja yang ada di atas muka bumi yang terkena sinaran matahari, yang ianya amat bernilai. Kesemua itu kalau kita dapat, berbandingkan dengan pahala yang didapat dengan mengucap subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, kata Nabi kita, saya lebih suka untuk mengucap subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar daripada apa saja kenikmatan kebendaan yang terkena sinaran matahari. Yani maksudnya, segala apapun daripada kenikmatan keduniaan berbandingkan dengan pahala mengucap subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, pahala zikir tadi lebih disukai oleh Nabi berbandingkan kepada daripada keduniaan dan seisinya. Apatah lagi cuma game saja. Lagi game itu datangkan fulus, wala mendatangkan apa-apa manfaat, rugi masa, rugi tenaga, rugi pikiran. Wa kana Sayyidina Sulaiman alaihi salam yamshi wa ma'ahu ar-rih tamshi bihi ma'al jundi minal jinni wal insi wat tayr. Satu hari Nabi Sulaiman bergerak di bawah angin bersama dengan tenteranya daripada jin, daripada manusia dan juga burung. Transport Nabi Sulaiman kalau bermusafir yang bawa adalah angin. Fara'ahum ahadul muzari'ina wa hum fil hawa.
saat Nabi Sulaiman itu berada di udara dibawa oleh angin, dilihat oleh salah seorang petani yang sedang mencangkul di sawahnya, di ladangnya. Faqal laqad utiya alu Dawuda mulkan aziman فحملت الريح كلامه فألقته في أذن سليمان عليه السلام قال فنزل حتى أتى الحراثة فقال إني سمعت قولك وإنما مشيت إليك لئلا تتمنى ما لا تقدر عليه لتسبيحة واحدة يقبلها الله عز وجل خير مما أوتي آل داود. Maka ketika Nabi Sulaiman itu dibawa oleh angin dan dilihat oleh salah seorang muzari', yakni yang sedang berladang di ladangnya, lalu mengatakan subhanallah ma'adha mulku Sulaiman, yakni sungguh agung kerajaannya Sulaiman. Sungguhlah keluarga Dawud, yakni Sulaiman, diberikan kerajaan yang agung. Sehingga dibawa kata-kata petani tadi dibawa oleh angin sehingga didengar oleh Nabi Sulaiman. Apa kata petani tadi? Maha suci Allah, sungguh kerajaan Sulaiman ini cukup agung. Siapa kata? Petani berkata, peladang berkata begitu. Kata-katanya dibawa oleh angin, didengar oleh Nabi Sulaiman. Ya kan? Ini sekarang saya bercakap di mana? Saya bercakap dekat tempat kuarantin. Antum semua berada di mana? Antum berada di rumah. Antum boleh dengar saya bercakap. Bukanlah saya ada speaker hantar pergi ke rumah antum semua. Siapakah yang memindahkan apa yang saya cakapkan sehingga didengar oleh antum semua? Ini baru teknologinya manusia. Faham tuh? Ini petani bercakap seperti itu dibawa oleh angin didengar oleh Nabi Sulaiman. Maka Nabi Sulaiman patah balik menuju ke petani tadi, peladang tadi, dan mengatakan sesungguhnya aku mendengar apa yang kau katakan sebentar tadi. Sesungguhnya saya pun kembali kepada engkau, yakni untuk memberikan jawaban apa yang kamu katakan sebentar tadi. Janganlah kamu mengharapkan apa yang kamu tidak mampu dapatkan. Sesungguhnya dengan kamu bertasbih sekali, kalau diterima oleh Allah tasbih kamu, ianya lebih baik di sisi Allah berbandingkan apa saja yang Allah berikan kepada keluarga Sulaiman. Faqala al-harrathu adhaballahu hammaka kama adhabta hammi. Petani atau peladang tadi mengatakan, semoga Allah mengangkat kesusahan daripadamu, wahai Nabi Allah, seperti mana engkau telah mengangkat kesusahan daripada diriku. Yani petani tadi ketika melihat kerajaan Nabi Sulaiman dengan angin membawa kemana hendak dituju oleh Nabi Sulaiman, dia pun teringin memiliki apa yang dimiliki oleh Nabi Sulaiman. Sehingga dia mengatakan, cukup hebatlah kerajaannya Nabi Sulaiman. Dalam hati, ingin memiliki. Dalam hati, membesarkan kerajaan itu. Maka Nabi Sulaiman kembali untuk memberitahukan bahwasanya yang besar itu bukan kerajaan. Yang besar itu apa yang besar di sisi Allah. Kerajaan bukan besar di sisi Allah. Dunia bukan besar di sisi Allah. Yang besar menggunakan kedudukan, baik itu dalam kerajaan atau dalam keduniaan untuk ibadah, itu besar. Tapi kalau kerajaannya pada zatnya tak ada kedudukan di sisi Allah, apapun jabatannya. Kalau ada kemuliaan pada kedudukan tertinggi di kerajaan, di pemerintahan, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberikan pemerintahan di atas muka bumi ini kepada Namrud ataupun kepada Fir'aun. Sementara
Mereka waktu itu berkuasa. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahul mulka idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bisyamsi minal masyriqi fa'ti biha minal maghrib fabuhita alladhi kafar. Coba kamu tengok, kata Allah SWT, kepada seorang yang dia berdialog, berhujjah dengan Ibrahim, yaitu Namrud, ketika diberi kerajaan oleh Allah. Ya, Namrud pun diberi kerajaan, diberi pemerintahan. Dan ukuran itu keduniaannya bukan kepada keduniaannya, tapi penggunaan kepada keduniaan itu untuk apa? Kata Nabi Sulaiman, kerajaan yang aku ada ini, berbandingkan sekali kamu menyebutkan subhanallah. Subhanallah itu lebih baik di sisi Allah berbandingkan kerajaannya Sulaiman. Faham dong? Mana ada kerajaan di atas muka bumi ini seperti kerajaannya Nabi Sulaiman? Oh, yang ditadbir oleh Nabi Sulaiman itu semua, timur dan barat ditadbir oleh Nabi Sulaiman. Hingga hari ini belum ada mana-mana penguasa di atas muka bumi ini yang mentadbir separuh daripada dunia. Nabi Sulaiman tadbir semua. Sampai hari ini belum ada lagi kerajaan sesiapa yang berkuasa yang memiliki tentera daripada jin. Nabi Sulaiman punya tentera jin. Sampai hari ini belum ada penguasa di atas muka bumi ini yang boleh memerintah kepada angin, kepada burung, kepada binatang, kepada jin juga. Hari ini belum ada. Nabi Sulaiman ada. Itu pun Nabi Sulaiman mengatakan segala kerajaan yang aku punya ini berbandingkan kalimat tasbih lebih baik di sisi Allah. Tasbih itu berbandingkan kerajaan Sulaiman. Hingga hari ini belum ada orang yang berkuasa di atas muka bumi ini mempunyai istana yang terbuat daripada intan permata. Seperti istananya Nabi Sulaiman. Itu pun juga Nabi Sulaiman mengatakan kalimat tasbih lebih baik daripada kerajaan Nabi Sulaiman. Dan dalam hal ini kita dapat menyimpulkan law kanatid dunya ta'dil indallah janah ba'udah ma saqa minha kafiran syarbata ma. Bila keduniaan ini ada nilainya di sisi Allah walaupun seberat sayap nyamuk, maka Allah tak akan berikan kepada orang kafir walaupun seteguk air. Waqad sadaqa sayyiduna Sulaimanu familku sayyidina Sulaiman alladhi kana 'ala al-ardi ahuwa baqin am qad fani. Benarlah kata-kata Nabi Sulaiman, kata penulis. Kebenarannya dapat dilihat sekarang, zaman kita sekarang, kerajaan Nabi Sulaiman itu ada atau tidak ada? Tidak ada. Qad fani wa intaha khalas. Walakin subhanallah, idza qalaha ar-rajulu ahiya baqiyatun am qad faniyat. Tetapi kalau kalimat tasbih subhanallah sampai hari ini kekal atau tidak? Kalau orang mengucapkannya ada pahala atau tidak? Dapat pahala, masih kekal. Kerajaan Nabi Sulaiman tidak kekal, sudah hilang. Perbezaan antara keduniaan dengan akhirat. Subhanallah a'zam minad dunya wa ma fiha. Kalimat subhanallah lebih baik daripada dunia dan seisinya. Tati ba'da mahabbatil faniyat. Al-khaslatu tsaniyah wa hiya khaslatur riya. Kemudian penyakit hati yang kedua. Setelah mengagungkan kepada keduniaan, penyakit hati yang kedua adalah ar-riya. Menunjuk-nunjuk. Wa ma'nahu anna qasidal manzilata 'indan nas. Maksud daripada riya itu mencari kedudukan dan kepujian pada manusia. Bisyai'in min ibadati rabbin nas ta'ala. Mencari kepujian walaupun dengan ibadah kepada Allah Ta'ala.
Hatta ibadah pun mengharapkan kepujian manusia. Dia beribadah kepada Allah, mengharap pahala daripada Allah, tapi minta juga pujian daripada manusia. Fala budda an nunazzih anfusana anir riya. Maka wajib bagi kita untuk membersihkan hati dan jiwa kita daripada riya. Fahuwa akhfa fil ummati min dabibin namli. Sesungguhnya riya itu lebih halus daripada langkah kaki semut. Wa ba'da riya'i yati al-kibru. Setelah penyakit hati yang namanya riya, ada penyakit yang lain yaitu sombong, al-kibru. Wa ma'nahu an ya'taqid al-insanu annahu khairun min ahadin min al-khalq. Arti daripada kesombongan itu seseorang merasa dirinya lebih baik daripada orang lain. Wallahu ta'ala amarana an na'taqida annana aqall khalqihi. Sementara Allah memerintahkan kepada kita semua untuk melihat kepada diri sendiri lebih rendah berbandingkan orang lain. Wa afqarihim ilaih, lebih miskin kepada Allah berbandingkan orang lain. Wa harrama alaina an natafakhara ala ahad, dan Allah mengharamkan kita untuk berbangga-bangga, melebihkan diri berbandingkan orang lain, sombong. Wa satara anna khawatimal a'mar fala nadri kaifa yakunul hal, dan Allah juga telah menyembunyikan penghujung ajal manusia, dan tiada sesiapapun yang mengetahui nasib penghujung kehidupannya. Fanaishu ala adabin ma'allahi daiman. Oleh kerana dirinya itu tidak tahu apakah penghujungnya, maka hendaklah dia beradab kepada Allah sentiasa. Macam mana nak melihat diri lebih baik daripada orang lain, sementara ia tak tahu kehidupan akan diakhiri dengan apa, orang lain akan diakhiri dengan apa. Adakah dirinya melihat lebih baik daripada orang lain? Dirinya dah tahu mati dalam keadaan husnul khatimah. Adakah dia melihat dirinya lebih baik daripada orang lain? Dia sudah garanti nak masuk syurga tanpa hisab. Adakah dia melihat dirinya lebih baik daripada orang lain? Dirinya sudah tahu kalau mendapatkan segala kemuliaan dari sisi Allah. Adakah yang demikian ia yakini? Dengan bukti apa dia boleh jamin dirinya masuk syurga? Faham dong? Maka hendaklah kita beradab kepada Allah dengan tidak melebihkan diri berbandingkan orang lain, kerana penghujung hidup itu ghaib, yakni kita tak tahu akan diakhiri dengan apa. Silap-silap orang yang kita anggap rendah itu lebih mulia di sisi Allah. Silap-silap orang yang kita pandang hina itu lebih baik di sisi Allah. Silap-silap orang yang kita pandang rendah lebih dahulu masuk syurga berbandingkan kita. Silap-silap yang kita pandang rendah diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala insaf, taubat, dan diterima taubatnya, dibersihkan oleh Allah, sementara kita tak tahu apa penghujung kita dalam kehidupan ini. Wala natakabbar hatta 'alal hayawanat, tak boleh kita sombong hatta kepada binatang. Wal ardh allati namshi 'alaiha, sombong di atas tanah yang kita pijak pun juga kita tidak boleh untuk membanggakan diri lebih baik. Macam mana? Kita tengok apa kata penulis. Kana Sayyidina Uwais al-Qarani idza nabaha al-kalb wa huwa yaltaqitu kisra al-khubzi min al-mazbalati yaqulu lahu ya kalb kul mimma yalik wa ana mimma yalini. فإن أنا جزت على الصراط فأنا خير منك وإن أنا لم أجز على الصراط فأنت خير مني. Sayyidina Uwais al-Qarani bila mencari makanan di tempat sampah daripada baki dan sisa makanan yang dibuang daripada roti, mendapati seekor anjing yang menggonggong di situ. Lalu kemudian anjing itu pun mencari makanan. Uwais mengatakan kepada anjing itu, wahai anjing, makanlah kamu makanan yang hampir dengan kamu, dan aku akan makan makanan yang hampir dengan aku. Ya, ini dari segi makanan pun sama-sama cari makanan dekat sampah.
karena tidak mau menadahkan tangan kepada orang, tidak mau membebankan kepada orang, tak mau mencuri walaupun lapar. Kata Uwais Al-Qarni mengatakan, kalau nanti di hari kiamat saya dapat melepasi sirat, jembatan di atas neraka Jahannam, kalau saya boleh lepas, saya lebih baik daripada kamu, wahai anjing. Tapi kalau saya tak lepas, kamu lebih baik daripada saya. Ini mantiknya ahli ma'rifah billah. Mantik cara bermuamalah dengan Allah melalui muamalah dengan makhluknya Allah. Tidak melihat kepada binatang daripada segi binatangnya. Anjing ke, ular ke, babi ke, dan seumpamanya. Semua itu makhluk. Bila semua itu makhluk, maka ahli ma'rifah akan melihat siapa yang cipta. Maka pastinya yang maha menciptakan, yang maha hebat, tidak akan menciptakan sesuatu yang tidak bermanfaat. Hatta anjing, hatta anjing. Hatta babi, hatta babi. Tidak dilihat pada ciptaan itu karena haramnya sahaja, walaupun ianya adalah haram. Kalau pada ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala yang seperti itu akan dianggap tak baik, untuk apa Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan iblis? Bukankah iblis boleh menjadi sebab seseorang itu mulia di sisi Allah kalau tidak taat dan patuh kepada iblis? Faham dong? Ada muamalah makhluk dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, berinteraksi dengan seluruh makhluknya Allah. Sehingga tidak melihat kepada segala ciptaan Allah kecuali dengan ainut ta'zim, dengan ainut ta'aggul, mencari hikmah pada ciptaan Allah. Hatta pada penciptaan anjing dan juga babi. Faham tom? Uwais Al-Qarni mengatakan demikian, tawadhu hatta kepada binatang. La ilaha illallah. Semoga Allah menganugerahkan kepada kita tawadhu. Tidak sombong kepada sesiapa pun juga, tidak bangga diri dengan apapun juga. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Ada sifat orang-orang bertawadhu. Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Rendahkan sayapmu, wahai Rasulullah Muhammad, kepada pengikut kamu daripada orang-orang beriman. Nabi pun yang cukup agung mulia pun diperintahkan untuk bertawadhu. Faham dong? Sejauh mana kemuliaan yang ada kepada seseorang, tiada yang lebih mulia daripada Nabi. Namun Nabi pun bertawadhu walaupun setinggi-tinggi kemuliaan ada kepada beliau. La ilaha illallah. Wa kana ba'd as-salihin al-'abidin yamshi 'ala himarin falaqiyahu ba'd an-nas min al-mustahzi'in faqala lahu anta khairun am hadha al-himar arada an yadhhaka 'alayhi faqala lahu in ana juztu 'ala as-sirati fa ana khairun min al-himar wa in ana sagattu fi an-nari fal himaru khairun minni falam yatakabbar hatta 'ala al-hayawanat wa hakadha sya'nul mu'minina fal kibru mu'adatun lillahi subhanahu wa ta'ala. Kata penulis di sini menceritakan ada seorang yang ahli ibadah, seorang saleh, menaiki keledainya lalu melalui orang-orang yang ingin mengolok-olok kepada orang saleh ini dan memanggil kepada orang saleh ini, wahai fulan, mana lebih baik, engkau ke atau keledai yang kau tunggangi? Tujuannya adalah untuk nak mentertawakan, mengolok-olok. Maka dijawab oleh seorang yang saleh ini, katanya, kalau nanti di hari kiamat saya dapat melepasi sirat, saya lebih baik daripada keledai saya ini. Tapi kalau saya tak dapat melepasi sirat, jatuh ke neraka Jahannam, maka keledai ini lebih baik daripada saya. Sehingga tidak melihat diri lebih baik hatta kepada binatang pun.
Maka diakhiri oleh penulis, sifat sombong ini adalah satu permusuhan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala, karena sifat Allah adalah Al-Mutakabbir, yang mengambil sifat itu adalah memerangi kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita kamalut tawadhu' lillah, dan dianugerahkan oleh Allah kamalul ikhlas dalam ibadah, dalam bermuamalah, dan Allah Subhanahu wa taala tanamkan kecintaan kepada akhirat dalam hati dan jiwa kita, dibersihkan daripada menganggungkan kepada keduniaan yang sirna. Amin, amin, amin. Al-Fatihah. Rasulullah Rasulullah wa ahli bait sahbihiadzrat matana sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina الله يرضى رجاء الله سبحانه ينفعنا بما تعلم ورزقنا العمل بالعلم على هذه وصالة شمل آخر الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلينا إنك تواب الرحيم صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. الهادي البشير ختم الأنبياء البدر المنير شرع المصطفى الهادي البشير ختم الأنبياء. Dengan harapan semoga rahmat turun di hari kemerdekaan Malaysia. Barakallahu fikum. Jazakumullah khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi ما قلت